Okey, kali ni kita nak tukar clutch set CBR 250 ni. Okey, ini friction plate orang selalu panggil fiber. Ni pula clutch plate yang besi ni. Okey, ini clutch spring yang kita akan guna hari ni daripada model CBR 300. Okay, first motor ni kita seringkan sikit ke kiri, make sure tingkap minyak hitam tu kosong. Kalau boleh kita tak nak minyak hitam ni tumpah banyak sangat lah. Okay, kita just kena buka semua bolt 8 yang securekan crankcase cover ni. Cowling bawah ni kalau nak senang memang boleh lah nak buka kan, tapi kena buka sekali dengan set belah kanan ni. Sebagi yang malas tu boleh lah dia adjust sikit nak buka bolt-bolt ni semua. Dia yang jadi masalah kat aku ni, toolkit aku ni tiap kali bawa pergi race ke track ke, ada je barang yang hilang. Tu bila nak guna tu T8 hilang lah, T10 hilang lah. So terpaksa lah guna tool apa yang ada. Susah sikit lah nak buka bolt 8 ni guna box 8 yang besar gerabak ni. Especially bila kena bolt belakang lever clutch ni. Ui, azab. Okey, dia bila dah buka semua, kita kena drain coolant. Sebab water pump dia ni built in sekali dengan crankcase cover belah kanan ni. Dia tak macam blade 650 ke, ada separate casing cover untuk water pump, untuk clutch. Buka dua bolt 8 yang pegang hose besi tu dengan hose clip. Make sure korang prepare takung siap-siap. Kalau tidak jenuh nak clean up lepas buat kerja. Okay, once korang dah buka radiator hose, metal tube tu semua, selak dia ke tepi, dah boleh dah tarik case cover ni daripada engine.
sekarang kita cuba buka boot saiz 8 yang pegang clutch spring, ada clutch up tadi mangkuk clutch ada 5 boot semua sekali. Sekarang kita tengok ni dia clutch plate aku dah hangus. Actually friction plate nampak tebal lagi, tapi clutch plate memang dah ada discoloration. Friction plate dah biru lah clutch plate ni, tak berapa nampak dalam kamera. Okay, so kita just keluarkan semua. Benda ni straightforward lah. Okay. Kita gantikan dengan clutch plate dan friction plate baru ni. Dia seeloknya korang rendam friction plate dengan clutch plate baru ni dekat minyak hitam dulu kan, supaya dia boleh serap minyak hitam. So bila masuk nanti clutch tu tak adalah sticking kan. Tapi again kalau malas masukkan je lah kan. Nanti dia nak start, nanti dia bergaul juga dengan minyak hitam tu. Okey. Sekarang kita masukkan clutch spring CBR 300. Clutch spring CBR 300 ni dia pendek sikit daripada clutch spring CBR 250. Tapi boleh nampak lah dia punya wire diameter tu lagi tebal dan lagi keras lah daripada boleh rasa lagi keras. Kita masukkan je balik dan ikat je balik macam mana kita buka ni.
once semua dah secure, kita just pasang je lah balik crankcase cover tadi. Nak ingatkan juga bila ikat skru dekat clutch tadi tu, jangan kuat-kuat sangat, sebab clutch hub tu besi lembut je. Kalau korang salah piuh boleh loose lah, agak-agak je. Tak payah risau lah tercabut, sebab bolt tu semua nanti dia dah under stress kan by the clutch spring, so InsyaAllah takkan tercabut dalam enjin tu. So macam nak masukkan crankcase cover ni, make sure groove pada water pump tu align dengan dia punya shaft daripada dalam enjin. Kalau semua in place, make sure lubang dowel pin tu 6, pump one shot je, terus tekan. Lepas tu just boltkan balik semua skru-skru 8 tadi tu. Okay, and tu je lah basically replacement clutch CBR ni. Simple lah. Kalau level of difficulty dia out of 10, aku bagi 4 lah. Cuma itulah, kalau Honda buat separate cover kan untuk clutch housing, lagi dah shock. So tak payahlah nak buka satu crank cover ni. But again, motor ni pun asalnya budget bike, so ok lah, tak adalah susah sangat. That's it lah. Once dah securekan semua bolt-bolt tadi, make sure korang isi balik coolant. Dalam kes aku ni, aku just top up dengan air bateri je. Kalau nak tahu kenapa pakai air bateri, boleh PM lah. And aku check balik oil level semua ok, jalan. Also jangan lupa adjust balik clutch punya clearance after tukar clutch plate, sebab obviously clearance dia akan lain lah. Okay, so settle lah kerja-kerja kita. Senang je kan. So next time kalau nak tukar clutch plate tu, boleh lah buat sendiri. So basically semua motor lebih kurang lah macam ni. Okay, ciao.